Lada hitam dan lada putih merupakan sejenis tumbuhan berbunga dari keluarga Piperaceae yang mempunyai banyak khasiat untuk kesihatan dan banyak digunakan dalam masakan. Lada hitam atau nama saintifiknya Piper nigrum dipercayai berasal dari Kerala, barat daya India dan tersebar ke kawasan-kawasan tropika termasuklah Malaysia. Lada hitam dan lada putih yang digunakan sebagai rempah dalam perasa makanan ini didapati daripada tumbuhan tropika jenis menjalar. Di Malaysia, pokok lada ditanam secara besar-besaran di Sarawak, Johor, Pahang, Kedah, Terengganu serta Sabah. Pepper Scale Up Project, satu inisiatif yang diketuai oleh Profesor Madya Dr. Khairuddin Mohamad dan Profesor Madya Dr. Zahuddin Samad dari Universiti Sains Malaysia telah mencapai kejayaan cemerlang dalam membangunkan ekosistem pertanian lada yang memberi fokus kepada rantaian nilai. Antara inovasi yang diketengahkan adalah seperti pengurusan penanaman lada, teknologi pengasingan saiz dan kualiti buah, mesin penghasilan lada putih yang pantas, rumah pengeringan menggunakan sistem railway tray, pengedaran dan pemukusan lada hitam dan putih. Fokus projek ini adalah untuk meningkatkan pengeluaran dan kualiti lada melalui penggunaan teknologi moden yang mempercepatkan proses rendaman dan pengeringan dari 14 ke 20 hari kepada 4 ke 7 hari untuk penghasilan lada putih dan 3 ke 4 hari kepada 1 ke 2 hari bagi menghasilkan lada hitam. Dengan teknologi dan inovasi baru yang diperkenalkan oleh USM melalui Pepper Scale Up Project, komuniti B40 telah berjaya melonjakkan ekonomi komuniti setempat dari aspek sosioekonomi, peluang pekerjaan dan juga kelestarian alam sekitar. Melalui USM dan Teraju, kita telah berjayalah mengeksport produk kita ke Amerika Syarikat, China dan juga Jepun. Banyak-banyak terima kasih kepada pihak Teraju dan USM yang kerana memberikan projek ini kepada pekebun lada lah. Dengan adanya bangunan pembersihan lada ini dapat memendekkan hari untuk mengeringkan lada dan menjimatkan masa untuk pekebun kecil. Kalau menggunakan rumah ini, pengeringan ini, ia akan memendekkan masa daripada 8 hari, 7 hari kepada 3 hari, 4 hari lah untuk mengeringkan lada ini. Melalui projek ini, setiap kawasan projek menghasilkan lada putih dan hitam yang mempunyai aroma yang menarik dan rasa pedas yang asli. Pada masa ini, Vietnam adalah pengeluar dan pengeksport terbesar di dunia bagi pengeluaran lada hitam dan lada putih, diikuti Brazil, India, Indonesia dan Malaysia. Projek Pepper Scale Up ini sememangnya telah memberikan impak yang tinggi kepada komuniti khasnya, kepada petani-petani lada hitam. Projek ini bukan sahaja telah memperkenalkan 9 inovasi baru, malah telah meningkatkan 50% pengeluaran produk lada hitam dan lada putih yang secara tidak langsung meningkatkan taraf ekonomi para petani lada hitam di kawasan Sarawak ini. Aspirasi Universiti Sains Malaysia adalah untuk menyumbang kepada komuniti melalui pengeluaran dan peningkatan kualiti penghasilan lada sebagai penyumbang utama dalam merancakkan ekonomi negara selaras dengan hasrat Universiti Sains Malaysia untuk memperkasakan golongan terkebawah.